الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Baik, kita sedang berada di Mina ya. Jadi kita boleh faham bahawa perjalanan untuk Taif, kalau ikut perjalanan peta Nabi berjalan keluar daripada Mekah melalui Mina, Muzdalifah, barulah pendakian sampai ke, insya-Allah sampai ke Taif ya. Saya sangat nak bercakap ini sebelum mungkin kita dah mula rehat, ada yang tidur nanti. Saya nak minta sangat semua yang saya kasih sekalian, bila kita melangkah ke Taif, tolong buat satu niat yang penting dalam hati. Saya ulang sekali lagi, pada saya ini sangat penting. Apabila kita memilih untuk pergi ke Taif dan meninggalkan bumi haram, Masjidil Haram pada beberapa waktu, maka kita sebenarnya telah mengorbankan satu benda yang jauh lebih besar. Maka kerana itu, marilah kita minta agar kita pergi ini bukan sesuatu yang mengorbankan benda yang paling besar. Tak payah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, ini saya harap yang depan dan belakang boleh dengar ya. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz Zuhaili. Baik, baik. Bismillah. Allahumma rabbi yassir wa tu'assir wa bitammin bil khair. Okey, kita tak nak kali ini kita mengorbankan benda yang sangat besar kepada satu benda yang kecil. Baik, sebab itu nak ganti tersebut, kita kena betul-betul memasang niat yang betul. Ingat semua yang dikasih sekalian, syaitan, apa makna syaitan? Syaitan dari segi bahasa maksudnya adalah menjauhkan. Dan syaitan ini akan jauhkan seorang hamba dari Allah dengan apa cara sekalipun. Pertama, dia akan jauhkan manusia supaya melakukan kederhakaan kepada Allah. Yang kedua, setelah manusia itu tak mampu digoda untuk derhaka pada Allah, maka syaitan akan tunjuk jalan buat benda yang kurang Allah suka berbanding dengan apa yang Allah lebih suka. Sebab itu apabila kita terbuat benda yang sebenarnya Allah tak berapa suka, walaupun tak haram, tetapi meninggal benda yang Allah sangat suka, maka pada ketika itu sebenarnya termasuk dalam tipu daya syaitan. Jadi sebab itu semua yang dikasih sekalian, pada saya sangat penting untuk ketika ini, apabila kita membuat keputusan untuk ke Taif, maka marilah kita perhatikan beberapa perkara. Dan perkara yang pertama yang diajar oleh Nabi tidak lain dan tidak bukan adalah perbetulkan niat. Saya ulang, perbetulkan niat. Saya ulang, perbetulkan niat. Jangan ada dalam hati kita pergi ke Taif untuk melancung kerana memang Taif itu tempat pelancongan. Dan seluruh yang indah-indah yang ada di Taif itu dibuat segala tema, segala permainan, itu sebenarnya untuk orang Arab yang mereka boleh bila-bila masa datang ke Mekah. Dan amat malang apabila kita orang Malaysia, kita pergi ke Taif, ya, pergi Taif. Tak jadi masalah kalau kita nak tengok, beli barang, ya, tak jadi masalah sebab itu memang dibenarkan. Tak jadi masalah kalau kita nak melawat ke Ladang Ros sebagai tambahan, bukan sebagai utama. Sebab tu pada saya sendiri, pada jamaah umrah secara khusus, saya sangat tidak menggalakkan untuk kita naik kereta kabel, sebab dia akan bertukar menjadi kita pergi untuk ke sana melancong dan bermain. Sebab dalam hati manusia, kata Nabi, boleh satu saja, tak boleh dua benda.
Bila kita memilih untuk kita bermain-main, maka kita tak akan dapat belajar satu benda penting. Kerana itu, saya kalau ada di kalangan kita dan terasa alah, yang tercetus kuatan alah, rugilah tak naik kereta kabel. Untuk makluman, kereta kabel di Genting Highland jauh lebih cantik. Kalau rasa terkilan juga, insya-Allah saya belanja sebagai ganti. Kalau rasa Allahu Akbar, sebab tengok orang lain pergi Taif, ambil gambar, buat konten, turun kereta kabel, dan alasannya sangat cantik sebab nak tengok laluan Nabi. Syaitan bila bisik seseorang untuk buat derhaka, dia tak bisik buatlah derhaka. Syaitan bila dia malaskan kita buat taat, dia tak kata malaslah buat taat, dia bina alasan. Dengan alasan tersebut kita kata make sense, dan kemudian barulah kita buat. Syaitan sangat bijak. Modus operandi dia, dia takkan suruh isteri derhaka dengan jerit kat telinga isteri, derhakalah kamu. Tetapi dia akan senaraikan alasan. Maka dengan alasan tersebut, isteri secara otomatis dijerit kat telinga suami dia. Anak tak akan derhaka dengan bisikan daripada syaitan, derhaka kat mak, derhaka kat ayah. Tetapi syaitan akan senaraikan seluruh alasan-alasan sampai si anak percaya dan kemudian dia rasa patut aku derhaka. Itu modus operandi syaitan. Sebab itu syaitan dia nak suruh kita buat juga benda tersebut, maka dia buatlah alasan caption, berjalan menggelunsur di kabel untuk melihat betapa sakitnya Rasulullah. Kita naik sambil ketawa, berdekah-dekah. Sebab itu kalau rasa tak puas hati, dah umrah, saya harap tolonglah, insya-Allah saya boleh belanja, insya-Allah. Kalau memang rasa terkilan sangat amat, Sunway Lagoon, insya-Allah. Bukan saya cakap betul-betul sebab takut ada yang Allah tak best lah ada umrah macam ni kan. Sebab ada orang lain tawar bukan main ya. Pada saya, sebab saya takut niat kita, macam saya katakan tadi, syaitan akan mula rosakkan kita apabila kita meninggalkan tempat paling utama untuk buat benda paling yang kurang sekali, walaupun tidak berdosa. Boleh ya semua yang dikasih sekalian? Muaz macam tak kuat hati dia ya. Oh mantap, masya-Allah. Ya. Eva Musa. Okey, itu tawaran lain lah insya-Allah. Okey, tawaran lain Eva Musa. Jauh lebih baik daripada kabel car yang ada di sini ya. Jadi jangan rasa terkilan kalau orang lain buat cerita, tengok kami pergi, kami boleh. Dah, it's okay, diam saja sebab kita tahu kita tak nak ya. Ingat semua yang dikasih sekalian, supaya kita tak buat benda yang kurang berbanding aula. Tak ada benda boleh lawan daripada kita datang daripada jauh, bumi yang jauh, kita nak tengok Kaabah, kita nak dekat dengan Kaabah, tiba-tiba kita pilih untuk jauh daripada Kaabah. Mesti dengan alasan yang sangat kuat. Mesti dengan alasan yang sangat kuat ya. Jadi sebab itu semua yang dikasih sekalian, perjalanan ini sebenarnya kita nak belajar apa itu Taif, apa kaitan Nabi dengan Taif, apa kaitan dakwah Nabi dengan Taif, apa kaitan pembangunan Islam dengan Taif, apa kaitan semua ini yang kemudian kita tak boleh bawa sebesar-besar bukit ataupun kawasan Taif itu ke dalam, kebalik dan pulang ke Malaysia sebab memang tak muat kilogram ya. Tetapi insya-Allah kita akan bawa ibrah dan pengajaran. Sebab itulah sekali lagi pentingnya kita minta pada Allah, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Jadi ya Allah, jadilah perjalanan ini adalah perjalanan untuk kami sama-sama bermuzakarah untuk menimba ilmu. Saya terutamanya yang fakir dan jahil ini minta agar Allah jadikan setiap golekan tayar, setiap angin yang kami redah dan setiap pohon yang kami lalui, setiap batu-batu yang kami tinggalkan di perjalanan adalah merupakan semuanya tujuan kami ya Allah untuk berada dalam majlis ilmu ya Allah. Jadikanlah kepada kami, amin amin ya rabbal alamin. Baik, saya tak pasti biasa Zuhaidi, kita berapa jam? 3 jam. Tuan-tuan dalam 3 jam tu berapa minit awal tuan-tuan boleh peruntukkan untuk kita punya majlis ilmu? Baik, kita runding siap-siap. 3 jam tu macam meyakinkan ya.
Sejujurnya, berapa minit kita boleh ada? Sejam. Orang depan kata sejam, orang belakang setengah jam. Okey. Okey. Ataupun kita macam ni lah. Sebab 3 jam tu kadang-kadang terlena, lagi bangun, terlena, tak sampai-sampai lagi kan. Apatah lagi bila bertolak kan, bila balik saat je dah sampai dah, Masya Allah ya. Jadi kita buatlah Masya Allah. Kalau kita tengok ada masa di celah-celah, saya cuba setengah jam awal ni je. Okey. Sebab ulama' kata khairul kalami ma qalla wa dal. Perkataan baik itu tak semestinya panjang, biar pendek tetapi menunjuk. Setuju tak? Janganlah terlampau setuju sangat. Nampak sangat yang 3 jam tadi yang tiba-tiba setuju paling awal, Masya Allah. Nampak sangat tak ikhlas tadi tu kan. Baik, semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, saya harap kita dapat bayangkan sedikit ya. Sebab Taif ini kita akan bincang, dianya bermula apabila Nabi melalui tahun yang disebut sebagai tahun duka cita. Ya, tahun duka cita. Dan tahun duka cita ni, untuk makluman semua, kita baca dalam sejarah bukan Nabi sebut. Saya suka sebut benda ni sebab kita belajar dalam sejarah tahun duka cita Amul Khuzni. Bukan Nabi yang cakap tahun ini tahun duka cita. Tetapi para ulama' tarikh bila melihat kesakitan yang ditanggung oleh Nabi supaya kita tahu, maka kemudian disebut di tahun itu tahun duka cita. Saya ulang sekali lagi. Ya, sebab kita ni selalu kadang-kadang bukan Nabi cakap, tapi kita cakap, kita sangka Nabi cakap. Ya. Baik. Tahun duka cita ataupun Am Al-Khuzni ialah tahun duka cita setelah para ulama' melihat betapa beratnya yang ditanggung oleh Nabi, kesedihan yang ditanggung oleh Nabi berbanding dengan begitu banyak yang dilalui oleh Nabi dalam perjalanan dakwah Nabi, maka mereka menamakannya sebagai tahun duka cita. Baik, tahun duka cita itu adalah pada tahun ke-10 daripada kenabian. Ke-10 daripada kenabian. Dan kenapa kita ke Taif? Sebab tu saya katakan tadi, saya takut kita punya synchronize kita tak sama dengan Nabi. Nabi berjalan pada tahun duka cita sampai ke Taif dan pulang dalam keadaan duka cita. Kita pergi berpesta di sana. Yang tu tak kena tu. Jadi bila tak kena tu yang takut tu. Nabi ke kanan, kita ke kiri. Nabi pergi ke arah lain, kita pergi ke arah lain. Jadi kita nak bermula dengan rasa. Jadi sebab tu semua yang dikasihan, ingat Taif ini kita cakap sebab yang pertama, dia ada kaitan dengan apa yang Nabi lalui pada tahun duka cita atau pada tahun ke-10 kenabian. Dan yang kedua, Taif ini masuk dalam perbincangan kita. Yang kedua adalah pada tahun ke-8 hijrah Nabi. Jadi ada 2 kali Nabi pergi ke Taif, dan kedua-dua ini kita dapati tak ada di sana Nabi naik cable car. Please ya. Naik cable car tu maknanya memanglah zaman dulu tak ada. Bukan Nabi nak pergi melancong, walaupun di sana zaman dulu pun sebenarnya tempat rehat bagi orang Arab. Jadi sebab tu untuk orang Arab tak apa. Sebab dia orang memang hujung minggu dia turun. Kita nak turun tak tahu bila pula. Kita nak datang ke Mekah tak tahu bila pula daripada Jerman kan. Kan? Daniel kan? Jadi begitu jauh lah ya kita semua kan. Baik. So, dua-dua ini yang kita nak bawa sama-sama hati kita insya-Allah. Dan kita akan kutip pengajaran daripada Ibnu Abbas. Kita akan petik pengajaran daripada 12 orang sahabat yang syahid di sana. Jadi bila sebut syahid, kita pun boleh bayang tidak akan berlakunya syahid, melainkan berlakunya satu peperangan yang getir. Dan kerana inilah yang kita nak bawa. Tadi Ustaz Zuhaili sebut tentang Masjid Qa. Kita nak rasai apa yang ada, dan kita nak lihat gembiranya sebentar Nabi bukan sekadar manisnya anggur yang dihidang oleh lelaki yang bernama Adas, tetapi kita dapati bahawa seorang-seorangnya yang menerima Nabi, untuk kita rasa sedikit sejuknya Nabi dalam perjalanan panjang. Ibnu Hisham kata Nabi berjalan
ya, sebab Nabi berjalan 10 hari untuk sampai ke sana, bukan kerana panjangnya perjalanan itu, tetapi Nabi jadikan ini satu misi dakwah. Kita 3 jam insya-Allah sampai, kita pusing 3 jam pulang insya-Allah, tetapi Nabi duduk saja di sana secara tepat di Taif selama 10 hari 10 malam. Selama 10 hari 10 malam, tujuannya tak lain tidak bukan agar manusia menyebut La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, agar manusia menerima Allah sebagai Tuhan dan tidak ada Tuhan selain daripada Allah. Dan ajaran yang dibawa oleh Nabi adalah petunjuk yang terbaik agar manusia tak sengsara di dunia dan tak kecewa di hari akhirat. Jadi semua yang dikasih sekalian, itu saja agenda Nabi. Namun perjalanan panjang, semua yang dikasih sekalian, hijrah itu panjang, tapi Nabi naik unta. Tetapi perjalanan ke Taif, Nabi tak ada bas aircon macam kita. Nabi berjalan kaki sehingga pecah kasut Nabi. Nabi berjalan kaki di bawah terik panas, sebab Nabi berjalan pada bulan Syawal. Pada ketika itu Nabi keluar dan Nabi berjalan meredah semua gunung-gunung ini. Kita tak diberi rezeki untuk tahu di manakah langkah Nabi tersebut, tapi daripada kanan dan kiri inilah satu masa dahulu Nabi SAW. Dan Nabi, ada riwayat kata Nabi dengan Zaid bin Harithah. Pada ketika itu Nabi dan Zaid bin Harithah, anak angkat Nabi, berjalan 2 orang. 2 beranak inilah jalan. Bayangkan di tengah padang pasir, batu-batu yang sangat keras, Nabi kita berjalan. Kenapa? Seluruh pintu di kota Mekah telah tertutup. Jadi sebab itu ketika kita berjalan di celah-celah kedai, ketika kita nak membeli belah yang tidak jadi masalah, dibenarkan dalam agama kita oleh Allah untuk bukan sekadar waktu biasa, bahkan ketika mengerjakan haji seperti terdapat dalam surah Al-Baqarah, itu pun tak jadi masalah. Tetapi marilah kita rasakan sebentar, kita delete daripada pandangan kita menara jam yang gah itu, kita buang segala mall-mall. Kita nampak Nabi mengetuk setiap rumah. Kita nampakkan dalam gambaran mata kita bagaimana pada setiap rumah itu Nabi mengetuk setiap pintu-pintu tersebut dan mengajak. Sehingga kalau kita dengar apa cerita Siti Fatimah Zahra binti Rasul, anak Nabi SAW,